Dan awak negeri Sembilan. Kat negeri Sembilan ni ada dua pokok je. Pokok dek kau, pokok dek dan. Tu je. Dan awak negeri Sembilan. Orang negeri Sembilan tak panggil minum. Orang negeri Sembilan panggil minum. Contoh eh. Jom pun minum, minum. Jomlah pun minum dan belanja. Negeri Sembilan. Orang negeri Sembilan tak panggil duduk diam-diam dah. Diam tak ada. Dia panggil ontok. Contoh eh. Kau ni cuba duduk ontok-ontok. Begal pun lah. Kuhulu, kuhile, kuhulu, kuhile. Duduk. Dan orang negeri Sembilan. Orang negeri Sembilan tak panggil dah. Roti, roti, roti. Tak ada. Kita orang panggil kuti, kuti. Kuti tu sikit dan nak rasa lah. Pokok dan lapan. Dan orang negeri Sembilan. Orang negeri Sembilan tak ada. Dia panggil belagak. Belagak. Kau ni belagak lah. Tak ada dah. Kita orang panggil jobo. Jobo. Contoh eh. Umang yang jobo lah budak. Dan orang negeri Sembilan. Orang negeri Sembilan tak panggil laju. Orang negeri Sembilan panggil kodosu. Kodosu. Contoh eh. Kita laju kan. Umang yang bodosu poyeh. Pum, pum, pum.